the truth. Alice, Moskow. Alice ke Moskow? Alice ke Moskow? Alice ke Moskow? Cepat, cepat, cepat. 30 saat, cepat. Alice ke Moskow? Alice ke Moskow? Seorang tak nak jawab kan. Aku ambil datang ni lah. Aku tak tahu tu. Ini. Yang ni lah. Yang kanan ni lambat fat tu. Korang nampak kan. What? Aku ambil orang lain, dapat orang lain. Gila ke gila? No. Aku dah ambil Alice. Dapat benda lahabau ni. Alamak, alamak. Mas Nirah Mokhtar silap ambil. Ambil apa? Rasanya dah klik Alice tadi. Boleh pula dia pergi bantai ambil Moskow. Ah, run. Balik kau. Balik ke negara asal. Bekas Kuala. Ah, run, run. Tak boleh lari lah. Ambil lifesteal lah. Dengan attack speed. Sebab kalau tak ambil lifesteal nanti susah tu nak naik nyawa. Tak lah, mambang ni nyawa sikit tu. Sebab dia range. Oi, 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 lag, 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 lag. Ha, Hilda tak reti main ke DC ke tak tahu lah. Alamak, pedih, pedih. Pedih siap. Mati. Ha, lantar. Attack speed, attack speed. Attack speed. Triple kill. Alamak, ada orang curi ya. Damn. Heal kuda golek. Heal, heal. Dang it. Pedih tu. Heal, heal. Heal. Hiru, hiru, hiru. Thanks, bebe. Kena perangkap tu dia. Lari, lari. Heal me, bebe. Mana Rafaela ni? Nak pukul pun susah ni. Nyawa nak sengkit. Bongok gila tu. Nyawa sengkit ni. Oh, pedih. Oh, mati. Confirm mati. Bye. Tak lagi. Have a beautiful time. Wow, pedih. Kena entam tu. GGWP, GGWP. Play, jangan kalah, jangan kalah. Oh, mana, mana? Tak sempat tu nak bunuh dia, dia bunuh aku dulu. Dang, dang. Don't die, man. Don't die, don't die. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Oh, tak boleh, tak boleh. Tara buli juga. Akai, Eudora, Eudora. Aku tak reti Akai tu. Tak ada Akai aku pakai dia. Eudora ni best spam skill. Dia orang kan duduk dekat-dekat kan. Wow, wow. Tapi masalah spam skill dia mana cepat habis lah, nak buat macam mana kan? Kali ni mungkin ada peluang menang tu.
Kali ni mungkin ada peluang menang sebab aku punya team tengah leading sekarang ni. Duit pun duk masuk je kerja kan. Ha, kali ni nak mati, mati lah sebab mana aku dah tak ada tu. Mana tak ada, mana tak ada. Mana nak cari mana tu dalam game ni. Kalau habis mana, habis lah kan. Kalau nak mati, mati lah lepas ni. Wow, wow. Ada ninja, saber pula bawah ni. Ha, cedok, cedok. Bagus, bagus. Boleh aku tambah aku punya magic 40 mana regen. Ha, sebab boleh ada barang mana regen. Oh no no, run run. Lompat lompat lompat. Sebab hidup tu, sebab hidup. Mati kau. Woi, tolonglah orang belakang tak tolong langsung. Gila ke gila? Mati kau, double kill. AC 14 pun boleh. Magical movement. Assist je banyak. Leila, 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 mi Leila, Leila. Dia Google je eh. Dia Google. Nama Leila ni dah apa? Leila. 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 Bukan Laila. Leila. Leila. Kau dah masuk belum Nazari? Alamak, penuh lah ni semua orang yang tak pernah tak main dengan aku. Chan Villa, KYZ. Siapa tah yang invite ni? PVP. Eh, Dick ni tak kenal dulu. Ada orang invite dia masuk join main game sekali. Tapi lantak ah, dia nak main sekali je kan. Alah, macam biasa lah. Dia orang main sekali lepas tu belah lah. Bukan dah tengok tak pro, dia orang bukan nak stay kan. Welcome to Mobile Legends. All troops deployed. Tak nak keluar pula sikit. Celaka gila. Payah tu. Diorang ni main dalam semak. Dalam semak. Dalam longkang. Woo, woo, woo. Matilah kau. Double kill. Tak ada. Ni ada double kill. Malu, malu, malu. Gila lah. Kali ni diorang tak dapat chance. Diorang nak bunuh. Nampak? Kita diorang 12 lead tu. Diorang kosong kill. Gila lah. Ni mesti kena teruk tu. Boom! Tak kena. Lari. Flick, flick. Alah, aku flick ke depan. Memang tak lah. Bila tekan flick, aku tekan belakang flick. Dia pergi belakang, pergi depan balik. Gila ke gila. Oh, mati kau.
Orang panggil aku Eman. Eman tak kisah. Ah, mati. Klik, klik. Mega kill. Menang. Tak tahu menang tak. Macam menang lah sebab KYZ. Mungkin KYZ yang tolong kot. KYZ ni kadang pro tak. Malu tu. Perempuan pro daripada aku. KYZ pro tu. Malu, malu, malu. Aku ni nak kata lelaki tak pro. Macam lelaki nak kata perempuan tak pro. Macam pura perempuan sajat ke. Ke kunyit ke kan. Boom! Tak kena pula dia mengelak. Belaka. Aku baru tadi. Killing spree. Ngantuk ni doh. Kau jangan touching-touching sangat doh. Wah, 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 wah. Mati kau. Ha, tu makan dia. Tak cukup tidur lepas edit. Edit punya lama nak edit. Satu hari aku ambil nak edit satu video 20 minit. Gila lah. Itu pun rough edit tu. Main cut. Edit tambah sikit. Tu baru edit belum upload lagi. Upload. Bernazak nunggu bye. Wow wow. Apa jadi tu? Apa jadi kat orang lain? Diorang comeback dah tu. Jangan bagi diorang comeback gila. Ha, lawan balik. Lawan balik. Macam tu lah. Kagura ni kot. Punca dia kot sebenarnya. Wow. Alamak, stun. Lari. Flick, flick. Sial lah. Lari, lari. Boom. Dia target orang lain juga. Celaka gila. Pedih tu benda lah ni. Nyawa tak ada ni. Nyawa tak ada ni. Sorry lah. Tak boleh nak join sangat. Wah, lari, lari. Flick, flick, flick. Aku seorang hidup. Asal korang semua mati gila. Gila lah aku nak support. Mati lah, Dan. Matilah, Dan. Mati. Yeay, kalah. Tadi boleh lead. Tiba-tiba dia orang... Tengah lead lagi ni, 32, 23. Macam mana korang boleh mati tu? Ni mesti punca Rafael punya musuh ni. Silaka Rafael, tambah nyawa lagi kerja dia. Gulova, aku tak tahu. Pangkat aku biasa je tu. Aku mana ada main sangat. About a little girl, lari. And all day and all night and everything in matilah nak. Inside and outside. Yeay, GG. Team aku GG, weh. Macam mana korang boleh biarkan diorang ni comeback gila? Tadi dah sedap-sedap leading tu. Sekarang pun tengah sedap leading ni tu. Jaga tower. Gila, kau jangan solo gila. Siapa ni? PvP adik. Matilah kau. GG, kalah, kalah. Sire kalah tu. Sire kalah. Boom. Gila lah. Race Adam dan Moroyan. Race Adam. I don't blow up with a world window. Blue is the color I feel and I'm am. Na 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 na. And I got a friend and she was so blue. Shut down. I'm saying I'm tired. Launch attack. Double kill. Lame and I'm blue. Launch double attack. D double die. Double D double die. Double D double die. Alah dia buat sangkut lah. Dia buat sangkut lah. Ah, attack terus. Attack terus. Attack tower. Attack tower. Menanglah, menanglah. Tak tahu lah anjay.
Serang, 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 serang. Yeay, menang. Terima kasih, bro. Baru kemenangan yang pertama untuk Brawler.